Hai, assalamualaikum. Hari ini saya nak berkongsi cara saya membuat cucuk udang. Ya. Sini kita nak majukan tepung kita dulu. Sekarang kita masukkan tepung kita lebih kurang 3 cawan. Kita menggunakan yeast. Satu sudu makan ni, macam ni ha. Satu sudu makan tak sini. Sikit garam. Sedikit kunyit. Kita ada sayuran. Kucai dan tauge. Okey, kita masukkan air. Okay, kita masukkan sebiji telur. Okay, dah siap. Kita perapkan dia selama 1 ke 2 jam ya. Ini cara Cik Ani buat sos cili ya. Sos cili cucuk udang, sos cili pula. Okey. Sini Cik Ani ada gula. Gula kabung dan gula putih. Okey. Cili merah. Bawang putih. Ini cili api ya. Cuka. Air secukupnya. Dan garam. Kalau tak ada garam, tak sedap pula kan? Ini garam. Okey, jom kita mulakan memproses sos cucuk udang. Okay, kita masukkan garam dahulu. Cili api. Buat dia senang sahaja, cukup mudah. Cuka ni kita ketepikan. Ini potong cili besar ni, cili merah ataupun cili besar. Bawang putih, belah-belah dua je. Kita masukkan gula, kita blender sekali semua kecuali cuka. Cuka tu kita last sekali. Kita masukkan air. Air secukupnya. Blender sehingga halus. Okey, dah siap. Okey, kita masukkan berikut ni. Kita masak ni sehingga dia betul-betul pekat ya. Tak tahu dia pekat tu ha. Ni warna cili ni akan berubah menjadi jernih. Kalau kita masukkan tepung jagung tu, kalau kita cedok, nanti dia lama-lama dia akan jadi cair. Kalau macam ni tak apa, dia tak akan cair. Okay, nampak ni sos cili, sos kita dah mula jernih macam ni. Kita boleh masukkan cuka. Yang mana tak boleh makan cuka, boleh gantikan dengan asam jawa ya.
Saus cucur udangnya boleh dimakan dengan popiah pun boleh, keropok pun boleh. Macam ni, bila dah jernih macam ni, nanti dia sejuk, dia jadi pekat ya. Okey, tengok adunan kita tadi. Sini Cik Ani dah sediakan udang ni. Cik Ani siang bersih ya. Kita panaskan senduk kita ni. Macam ni. Biarkan dia terendam dalam minyak. Okey, kita masukkan adunan kita dalam ni. Ambil udang seekor, letakkan atas ni. Tekankan dia. Kan dia tak apa. Tak macam ni. Tak tepung sedikit. Nanti udang dia terkeluar kalau tak letak tepung. Tak usah ya. Dah siap. Sekarang kita nak hidangkan cucur udang kita ya. Gentingkan dia. Cucur udang ni rang di luar, dalamnya lembut. Sekarang kita nak ubuhkan sos cili kita.